Okay, ini saya dah sediakan tepung. Okey, tepung kita taruh biasalah. Tepung gandum, garam sikit. Lepas tu ni saya potong apa? Bawang-bawang ni. Kalau tak nak taruh bawang pun tak apa. Ni bawang besar, saya ketuk potong pecah dah harus ni. Tak nak taruh pun tak apa, optional dia. Okey. Okey, saya nak tunjuk macam mana nak buat pisang penyek ni. Ni pisang ni. Okey. Pisang, okey, ya, saya dah ni, tak usah sangat lah. Ini ambil plastik ni, taruh, kita taruh apa tu, minyak sikit dalam ni, kita letak dalam pisang tu. Tu, ambil apa tu, pinggang ni, dan satu pinggang lagi, kita tekan. Okey. Ah, oh, mana dah? Dah jadi pisang penyek. Okey, nak kasih penyek dia lagi boleh? Ah, kita penyek dia. Okey, dah cukup dah tu. Okey. Lepas tu, kita panaskan kuali kita. Okey. Kemudian, kita taruh sedikit butter. Okey, mana butter ni? Kasih, tak payah banyak. Cukup je. Okey. Okey. Ini pisang tadi tu. Okey, letakkan pisang tadi. Okey. Ini pisang tadi tu. Lalu kasih cover dia. Okey. Pisang penyek. Ah, gitu dia. Okey. Tunggu dia masak sekitar garam bawah tu, kita balikkan dia. Kita balik ni taruh satu butter sikit biar dia masuk bawah tu kalau tak dia lekat boleh-boleh dia. Okey dah sikit tu boleh dah. Okey, inilah dia pisang penyek, lempeng pisang penyek kita tadi dah siap. Okey, nak taruh dua biji pisang pun boleh, satu pun boleh. Okay. Nak makan dengan kuah kari pun boleh, dengan susu pun boleh. Okey, itu saja. Terima kasih kerana menonton. Nanti dulu, belum habis lagi. Okey, satu cara lagi untuk buat pisang penyek ni. Okey, anda penyek pisang macam ni. Okey, masukkan dalam tepung ni. Okey, dan anda boleh goreng. Okey. Nggak ada renti, renti lah. Okey. Sebenarnya satu lagi ni. Macam ni. Okey. Oh, melekat. Kau. Masukkan ni. Okey. Kita angkat dia. Untuk. Minta korong goreng pisang tu pula. Ya, goreng pisang penyek. Saya nak goreng pisang ni. Okey. Masuk ke semula. Okey. Paling senang buat macam lempeng tadi. Okey. Pisang penyek apa ni? Antam dah jalan labu.